So macam mana? Masa ni dah kiranya kita kata pagi-pagi tu selalu pergi masuk tanah. Mimpi bila ayam tu. Tu hak batuk-batuk tu. Batuk lega. Itu tak lega apa lama? Balik Mekah lah, daripada Mekah ke rumah lah. Dah pergi Mekah batuk. Sebelum nak pergi Mekah batuk. Duduk di Mekah sebulan mau batuk. 2 sebulan pun Boleh batuk. tahan duduk ya malam. Tu yang masjid jangan nak pergi dia batuk. Betul ke? Tak apa, balik rumah pun batuk jika Dr. Azhar dia bagi ubat batuk. Makan tak lega pun. Tak usah makan tak lega orang makan ubat. Makan madu ni semua. Salah terang madu tu makan 2 kali ke. Hilang je kita depan hilang. Oh. Banyak menjadi lama tak batuk dah no. Kata Allah ya Allah kalau kita jenis madu ya mak buat madu ni ke Mekah dulu pun tak apa. Saya cik kita pergi malam makan kali lagi. Dah elok lah makan madu ni. Ni 2 bulan 10 ni malam nak cek darah malam pula makan madu ni kalau dah turun okey. Darah malam 160 itu dah demam. Masa di Mekah 180. Tapi madu ni kalau nak makan elok macam ayah bagi makan tiap hari mak kan. Saya 2 kali malam sekali nak tidur. Malam makan sikit tak apa. Jangan dua cancah lu ya sayang lah mahal. Pasal cik daripada yang mamah. Katanya gitulah. Tapi sedap. Tak apa mahal tak apa kak cik. Dia ni tu Madiah beli kurma duha pun 100 lebih bagi makan. 2 kotak dah habis. Sakit lutut tu tak lega juga sakit lutut. Lutut tu dia sakit orak lah pula. Tapi tak pergi semayang subuh lega masa duduk masjid lah semayang subuh duduk. Nak berok masuk jamaah